الله أكبر الله أكبر الله
أكبر ولله الحمد. صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، وقد فاز المتقون. Keluargaku yang dikasihi, bertakwalah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan ingatilah Allah pada setiap masa, terutamanya pada hari raya yang mulia ini. Alhamdulillah, pada Syawal, 1 Syawal ini 1441 umat Islam di serata dunia menyambut Aidilfitri setelah sebulan melalui ibadat puasa Ramadan. Hari ini merupakan hari kemenangan bagi mereka yang berjaya menghayati madrasah Ramadan dengan keimanan dan ketakwaan pada pagi lebaran ini. Pada pagi lebaran ini saya mengajak sidang jemaah menghayati RT Aidilfitri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilhamd. Keluargaku yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Id merujuk kepada perkataan Arab yang bererti kembali. Perayaan dinamakan dengan Id kerana ia kembali dan berulang-ulang setiap tahun. Manakala fitrah merujuk kepada fitrah asal kejadian manusia, maka Aidilfitri bukan sahaja membawa erti kembali kepada fitrah asal manusia, iaitu perlu kepada makan dan minum untuk hidup. Namun, lebih daripada itu mengajak kita kembali kepada fitrah kehambaan diri kepada Allah, Tuhan yang mencipta dan mentadbir alam semesta.
Sesungguhnya wafat auladahu wa ahlahu wa ra'ayahu minal muslimin wal muslimat fid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihfaz wali ahadi Tengku Muhammad Ismail ibnu Wathiqu billahi bi sultan mizan Zainal Abidin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, اشكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله اكبر والله يعلم ما لا تصنعون يعلم ما تصنعون يا بيه كتب تقريبا يكذا ها بيجي انا وكني محمد صلى الله عليه سلام عليك يا حبيبي سلام عليك Okey, siap untuk solat raya. Ni menangis sebab dah? Nangis kubur tak okey. Sekarang ni tak boleh pergi. Nangis kedah.